Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hari ini saya nak buat ulasan perlawanan di antara Kedah menentang Melaka United Yang mana Melaka United berjaya untuk comeback 3-2 pada perlawanan semalam Hasil jaringan dari Efe Dayu 2, satu dari Emmanuel Oti Manakala gol pasukan Kedah dijaringkan oleh Ronald Ngah Dan satu daripada Syafiq Ahmad Pada perlawanan semalam boleh kita katakan Yang Melaka United adalah the best team pada second half Apabila mereka menunjukkan corak serangan yang lebih ofensif dan lebih berjaya untuk mengawal bahagian tengah dan di bahagian pertahanan mereka lebih kompak dan lebih senang untuk membaca pergerakan dan juga mematahkan serangan-serangan yang dilakukan oleh pasukan Kedah dengan melakukan interception, blocking dan sebagainya. Jadi memang Melaka United pada peluang semalam determination ataupun kesungguhan yang ditunjukkan oleh pemain Melaka memang menunjukkan yang mereka nak menang game semalam dan memang mereka layak untuk menang game semalam. Baiklah tanpa membuang masa, mari kita masuk ke dalam ulasan perlawanan. Saya akan mulakan dengan kekuatan dan juga perkara yang boleh kita puji untuk pasukan Melaka United. Apakah perkara pertama yang boleh kita puji untuk pasukan Melaka United? Yang pertama adalah tentang midfielder pasukan Melaka United di first half. Yang mana di first half kita boleh tengok struktur ataupun penerapan yang digunakan oleh Melaka adalah menggunakan sistem double pivot walaupun di atas kertas menggunakan formation 414 satu tetapi pada perlawanan semalam di First Half kita boleh tengok gandingan Justin Bas dan juga Fadil Idris digunakan sebagai sistem double pivot untuk memastikan yang mereka berjaya untuk melakukan kerja kotor dan juga berjaya untuk melakukan dan juga membantu bahagian pertahanan pasukan Melaka lah dan boleh saya katakan peranan kedua-dua player ni Justin Bas dan juga Fadil sebagai double pivot pada perlawanan semalam untuk membantu bahagian pertahanan pasukan Melaka agak agak Positif sebab Fadil berjaya menjalankan tugas tersebut dengan baik, yang mana beliau boleh buat kerja kotor, melakukan terjahan dan sebagainya. Jadi benar tu telah memberikan sedikit impak yang positif untuk memastikan yang bahagian tengah kedah tak boleh nak hidup sepenuhnya dan sering diganggu apabila cuba untuk build up oleh barisan tengah kedah apabila Fadil dan juga Justin Bas ni sering ada di bahagian tengah untuk memberi tekanan dan juga memberi gangguan kepada corak build up pasukan kedah di bahagian tengah jadi boleh saya katakan di first half memang Melaka lebih tertumpu kepada corak untuk bertahan berbanding menyerang tetapi apabila mereka ketinggalan 2-1 pada first half, coach Melaka Wineta nampaknya telah membuat perubahan yang agak-agak positif apabila masuk second half beliau mengeluarkan Fadil dan juga membawa masuk Shukri Baharun yang mana apabila kemasukan Shukri Baharun di second half telah mengubah segala corak permainan pasukan Melaka terutamanya di bahagian tengah yang mana yang mana pada first half Melaka menggunakan sistem double pivot tetapi apabila masuk second half Melaka telah mengubah untuk menggunakan sistem single pivot iaitu hanya Justin Bass sahaja yang bermain di posisi nombor 6 tersebut untuk membantu bahagian pertahanan dan juga menjaga bahagian tengah pasukan Melaka dan dengan kemasukan Syukri Baharun tersebut telah memberikan satu dinamik dan juga dimensi yang baru di bahagian tengah untuk pasukan Melaka lebih ofensif ke hadapan bagi melakukan serangan ke arah gawang kedah. Jadi boleh saya katakan fokus point pasukan Melaka adalah pertukaran dengan membawa masuk Syukri Baharun telah menukarkan seluruh corak permainan Melaka yang lebih pasif pada half yang bermain untuk bertahan apabila masuk di second half dengan adanya Syukri Baharun bahagian tengah pasukan Melaka boleh hidup dan mula untuk melakukan serangan-serangan yang berbahaya dan gerakan-gerakan yang menarik di bahagian tengah dengan gerakan yang dimulakan oleh Syukri Baharun. Jadi Syukri Baharun semalam masuk dia banyak men mencorakkan bahagian tengah pasukan Melaka dan dia adalah playmaker untuk pasukan Melaka. Memang satu tindakan yang positif dengan membawa masuk Syukri Baharun di bahagian tengah kita boleh tengok bagaimana dia mengemudi bahagian tengah dan juga melancarkan dan juga menggerakkan serangan untuk pasukan Melaka pada second half dan begitu juga dengan pertukaran yang dilakukan oleh coach Melaka apabila Justin Bass dilihat cedera beliau membawa masuk Hasbullah dan masih lagi mengekalkan sistem single pivot di bahagian tengah untuk memastikan yang pasukan Melaka ni lebih tertumpu untuk menyerang pasukan Kedah sebab waktu tu pasukan Melaka dah dapat rentak yang mana mereka dah dapat cara untuk untuk lebih ofensif dan lebih menyerang pasukan Kedah. Mereka dah tak slow down. Mereka terus tingkatkan intensity. Mereka terus tingkatkan tempo dan akhirnya mereka berjaya untuk comeback 3-2. Jadi itu perkara pertama lah yang boleh saya katakan. Yang mana corak permainan Melaka pada first half yang agak pasif dan lebih kepada bertahan telah ditukarkan kepada second half lebih kepada tempo yang tinggi dan lebih aktif untuk menyerang serta lebih ofensif dengan kemasukan Syukri Baharun. Itu perkara yang pertama yang boleh saya katakan untuk pasukan Melaka Perkara yang kedua yang boleh saya katakan tentang pasukan Melaka Adalah pertukaran yang dilakukan oleh coach Melaka juga Apabila membawa masuk Nur Syarul Yang mana pada peluang semalam Apabila kemasukan Nur Syarul Idlan Talaha Menggantikan Wan Zaharul Nizam Telah memberikan sedikit perubahan formation kepada pasukan Melaka Yang mana mereka seakan-akan melihat bermain di atas padang Dengan formation 4-4-2 ataupun lebih kepada 4-5-1 dan perubahan tersebut telah memberikan kelebihan kepada Sony Norde untuk kembali kepada posisi asal beliau sebagai winger di bahagian kiri dan kelebihan yang ada pada Sony Norde ni bukan sahaja untuk diletakkan di bahagian kiri bahkan boleh saya katakan Sony Norde diberikan sedikit kelebihan untuk berada ataupun bermain dengan bebas apabila semalam kita boleh tengok Sony Norde sekejap di kiri, di tengah, di bawah, di kanan dan sebagainya dan benda itulah yang telah menyebabkan bahagian serangan dan juga bahagian bahagian tengah pasukan Melaka lebih ofensif dan banyak gerakan yang boleh berjaya disebabkan lingkap play yang dilakukan oleh Sonny Nodi yang banyak bergerak menyebabkan Melaka ada banyak choice ataupun option untuk melakukan switch play dan juga untuk link up dengan baik serta melakukan combination play yang bagus. Itu perkara yang kedua dan kemasukan Nusharo juga telah memberi import yang positif kepada bahagian serangan pasukan Melaka yang mana kita boleh tengok pada Fesah boleh dikatakan Ife Dayu banyak berkesorangan jadi apabila dengan kemasukan uh, Nur Syarul Idlan Talaha di second half beliau telah memberikan sedikit keselesaan kepada Ifidayo untuk sentiasa berada di atas tanpa perlu drop lebih ke bawah dan boleh dikatakan sistem Nur Syarul pada perlawanan semalam adalah lebih kepada second striker ataupun lebih kepada untuk memberi support ke, dan juga bantuan kepada Ifidayo sebagai seorang strik, uh, pemain backup di belakang Ifidayo iaitu sebagai striker utama pasukan Melaka lah dan peranan yang dilakukan oleh Nur baru tu nampaknya walaupun kuda tua ataupun orang lama orang kata masih lagi berisi dan menunjukkan satu performa yang baik dengan melakukan satu assist yang cantik yang mana dia boleh dribble dua tiga player kedah lepas tu melakukan crossing ke dalam kotak penalti untuk mencari Fidayo untuk menjaringkan gol. Jadi peranan Do sebagai second striker untuk pasukan uh, untuk Fidayo pada peluang semalam ataupun lebih kepada backup striker ataupun support play kepada pasukan uh, Melaka di belakang striker mereka iaitu Fidayo telah membuahkan hasil untuk pasukan Melaka melakukan comeback juga pada perlawanan semalam itu yang kedua yang boleh saya puji lah untuk pasukan Melaka dan yang ketiga yang boleh saya puji untuk pasukan Melaka adalah tentang peranan mereka punya fullback iaitu Amirul Afiq dan juga uh, Wan Amirul Afiq dan juga Syazwan Andik yang mana kedua-dua player ni waktu half boleh nampak yang mereka sedikit takut untuk naik lebih ofensif sebab waktu tu pasukan Kedah mula untuk attack dan juga menggunakan bahagian sayap untuk menyerang tetapi di second half mereka telah counter benda tersebut dan mereka lebih berani untuk offense dan juga membantu bahagian striker dan juga bahagian sayap dengan membuat overlapping dan juga membuat larian-larian bagi memberi supporting play kepada bahagian sayap iaitu Amirul Afid di bahagian kanan membantu Oti, Chazwan Andik di bahagian kiri membantu Sony Norde. Jadi benda tersebut telah memberikan satu dimensi yang agak bagus untuk barisan pertahanan pasukan Melaka untuk membentuk back two di belakang dan wing back ataupun full back mereka ni lebih off ofensif ke hadapan untuk membantu bahagian sayap dan mereka tak perlu risau sebab mereka dah ada single pivot iaitu Hasbullah dan juga Destin Bas sebelum itu sebelum ditukarkan. Jadi memang patut dipuji jugalah. Kita boleh tengok Wan Amir Rafiq berapa banyak crossing dan juga hantaran ke dalam kotak penalti dilakukan oleh beliau dan begitu juga dengan Syazwa Andik berapa crossing dan juga antara lintang yang dilakukan oleh beliau ke dalam kotak penalti. Jadi itu juga boleh dipuji untuk pasukan Melaka dan seterusnya dan yang tak akhir yang boleh saya puji untuk pasukan Melaka adalah tentang Emmanuel Oti yang mana semalam Emmanuel Oti boleh dikatakan peranan beliau dengan Sonny Nodir serta Wan Zaharul Nizam lebih baik daripada mereka berdualah. Sebab apa? Sebab Emmanuel Oti adalah seorang player yang boleh dikatakan tak perlu nak bersusah payah untuk tukar posisi bermain di tengah ataupun bermain di kiri yang mana beliau hanya berpaksikan di bahagian kanan dan pada pelan semalam beliau berjaya untuk memastikan yang Arif Fahan tidak berada dalam kedudukan yang senang. Apabila beliau banyak kali berjaya untuk melakukan penetration run melaku, aa, melalui Arif Fahan, beliau banyak masuk ke dalam kotak penalti dan banyak gerakan-gerakan yang menarik dilakukan oleh pasukan Melaka melalui di bahagian kanan menggunakan Emmanuel Oti. Walaupun beliau patah jari tetapi beliau menunjukkan kesungguhan dan beliau memang deserve lah untuk gol yang disebabkan kesilapan Ifuak tu memang sangat-sangat menarik. Boleh dikatakan positioning ataupun kedudukan Emmanuel Oti tu semalam berada di kedudukan yang bagus lah. Jadi secara overallnya untuk pasukan Melaka mereka bermain dengan sangat baik di second half. Mereka lebih ofensif. Mereka berjaya untuk menyerang pasukan Kedah dan berjaya untuk memastikan yang pasukan Kedah gagal untuk settle down dengan pertukaran-pertukaran player yang memang orang kata on point Syukri Baharul, Nusyaru Idlan Talaha, Asbullah dan sebagainya telah memberikan satu dimensi baru di bahagian tengah untuk pasukan Melaka lebih ofensif. Jadi boleh saya katakan taktika pasukan Melaka di first half untuk bermain bertahan menjadi tetapi disebabkan mereka tertewas dengan dua gol yang tidak dijangka oleh pasukan Kedah yang lawa tu eh, menyebabkan mereka terpaksa ubah taktika di second half untuk lebih ofensif dan apabila masuk second half mereka berjaya untuk lebih ofensif dan mereka berjaya melakukan comeback hasil jaringan daripada Ife Dayo. Dan boleh saya katakan Ife Dayo is back lah. Sebab apa? Sebab perpuluhan semalam. Seperti mana yang kita tahu, Ife Dayo is one of the best striker yang ada dalam Liga Malaysia. Apa yang perlu kita buat adalah apabila Ife Dayo dapat bola, pastikan dia tak ada ruang. And, barulah dia tak boleh score. Tetapi semalam, Ife Dayo apabila diberi ruang, dia dapat skor lah kan. Jadi benda tu menyebabkan Ifidayu boleh skor 2 gol. Tetapi kelemahan Ifidayu waktu first half tu dia tak ada orang backup dia. Dia terpaksa drop ke bawah tetapi dengan kemasukan Nusyarul telah menutralkan peranan beliau sebagai striker utama menyebabkan beliau dah tak perlu turun bawah dan beliau lebih fokus kepada bahagian serangan. Jadi itu untuk pasukan Melaka perkara yang boleh saya puji. Untuk kekurangan pasukan Melaka lah. Kekurangan yang pertama adalah tentang peranan free rule daripada Sonny Nodi. Sonny Nodi bermain dengan sangat cemerlang. Saya tak nafikan beliau sangat baik tetapi beliau perlu untuk lebih cepat release ball sebab semalam beliau banyak sangat pegang bola menyebabkan banyak gerakan-gerakan yang boleh dilakukan dengan lebih baik apabila beliau melakukan passing tetapi beliau tak passing beliau acah-acah menyebabkan percubaan ataupun peluang-peluang tersebut telah tertutup rapat itu perkara yang pertama lah perkara yang kedua pasukan Melaka perlu lebih kompak di bahagian pertahanan untuk memastikan yang pasukan lawan tak boleh nak melakukan percubaan jarak jauh lah untuk tutup ruang untuk blok lebih cepat. Yang tu sahaja untuk kelemahan pasukan Melaka. Dan yang ketiga uh, ifidayo lah. Beliau memerlukan seorang uh, second striker ataupun backup kepada beliau untuk memastikan yang beliau boleh bergerak lebih ofensif ke bahagian hadapan. Itu untuk overall bagi pasukan Melaka. Kita masuk kepada pasukan Kedah. Pasukan Kedah ni saya mulakan dengan pujian lah. Sebab pujian tak banyak pun saya boleh puji untuk pasukan Kedah. Ada Okey untuk pasukan Kedah pula ada dua perkara yang boleh saya puji iaitu perkara yang pertama adalah mengenai dua gol yang dijaringkan oleh Ronald Ngah dan juga Syafiq Ahmad. Yang mana kedua-dua gol ni memang lawa, memang marvelous dan memang patut dipuji lah. Sebab boleh dikatakan flashing yang dilakukan oleh Rod Nengah tu memang padu. Dan gol percubaan jarak jauh daripada Syafiq Ahmad tu pun memang padu. Jadi itu perkara pertama yang boleh saya puji untuk pasukan Kedah. Perkara yang kedua yang boleh saya puji untuk pasukan Kedah adalah mengenai peranan Azamuddin Akil dan juga The Cimasa di bahagian tengah. Boleh saya katakan Azamuddin Akil walaupun boleh dikatakan sudah berumur, beliau masih lagi menunjukkan performa yang baik di bahagian kanan tetapi macam biasa lah, beliau lambat dikeluarkan walaupun dah nampak yang beliau kepenatan, tetapi beliau lambat dikeluarkan untuk digantikan dengan Fayyad Zulkifli menyebabkan di second half beliau tak boleh nak berfungsi, tak boleh menunjukkan corak permainan yang sama seperti mana first half, manakala untuk Deci Masih block, beliau di bahagian tengah sangat baik, tetapi sayang teammate dia pula tak berapa baik menyebabkan dia cik masa terpaksa melakukan semua kerja melakukan interception blocking dan sebagainya dan benda tu menyebabkan memang nampaklah lah kelompongan yang sangat banyak di bahagian tengah pasukan kedah pada pelawanan semalam. Itu dua perkara yang boleh saya puji lah untuk pasukan Kedah. Kita masuk kepada kelemahan pasukan Kedah. Kelemahan pasukan Kedah yang pertama adalah di bahagian pertahanan ataupun defense department pasukan Kedah yang diketuai oleh Jang, Rodney Kelvin dan juga Amirul Azhan serta Arif Farhan yang bermain sebagai right back dan left back. Semalam boleh dikatakan back four pasukan Kedah memang terlalu banyak space diberikan kepada pemain pemain Melaka untuk exploit ataupun untuk masuk ke dalam kotak penalti pasukan Kedah ataupun untuk melakukan serangan di bahagian sayap. Jadi boleh saya katakan back four pasukan Kedah ni terlalu banyak ruang ataupun terlalu memberi ruang kepada attacking force pasukan lawan ataupun pemain-pemain serangan pasukan lawan untuk exploit ataupun untuk masuk ke dalam kawasan Kedah. Jadi benda tersebut menyebabkan pemain-pemain pasukan lawan dengan mudah lah boleh melakukan penetration, boleh melakukan gerakan yang menarik, boleh melakukan counter attack yang sangat menarik dan kita patut bernasib baiklah apabila pasukan hadapan Melaka gagal untuk menjaringkan gol melalui Sony Norde dan sebagainya. Kalau tak mungkin kita dah tertewas lah pada peluang semalam. Jadi benda tu yang perlu diimprove oleh pasukan Kedah di bahagian pertahanan yang mana mereka perlu ada seorang leadership yang boleh memberi arahan kepada back four untuk lebih uh, orang kata apa lebih sedap situasi dalam padang dan apa yang perlu mereka lakukan di dalam padang apabila situasi diserang so mereka perlukan seorang leadership yang boleh memberi arahan Mereka perlu lebih kompak Mereka perlu lebih menutup ruang Dan mereka perlu lebih sedar Yang pasukan lawan banyak expose Ataupun banyak exploit Di bahagian mana Untuk memastikan yang bahagian tersebut Berjaya ditutup oleh barisan pertahanan pasukan kedah Dan yang paling penting adalah tentang komunikasi lah Pemain-pemain pertahanan kedah Perlu lebih banyak komunikasi antara satu sama lain Untuk memastikan yang mereka tak buat mistake Ataupun kesilapan yang sama pada next game Sebab apa? Sebab game-game ni dah boleh dikatakan Dua game yang tak akhir Mereka dah tewas tujuh gol Mereka dah bolos tujuh gol Itu adalah benda yang sangat-sangat Menakutkan dan merisaukan Untuk barisan ataupun defend Di bakman pasukan Kedah Yang kedua tentang goalkeeper Goalkeeper perlu lebih reaktif Perlu lebih berkomunikasi dengan pertahanan Untuk memastikan siapa yang nak challenge ball Siapa yang nak keluar ambil bola dan sebagainya Sekiranya mereka gagal untuk memperbaiki benda tu Memang boleh dikatakan adalah satu disaster lah Untuk barisan ataupun defense Serta goalkeeper department pasukan Kedah sekiranya mereka nak main AFC Cup yang mana AFC Cup dah tak sampai sebulan lagi lah preparation so memang kena berhati-hati lah bulan 6 dah nak main kat Asia takkan lah nak main macam ni lagi itu dua perkara kelemahan yang Kedah kena perbaiki yang ketiga adalah tentang midfield Iaitu Kedah semalam bermain dengan 4-2-3-1 Kalau kita lihat secara jelas lah 4-2-3-1 iaitu mereka menggunakan sistem double pivot Menggunakan Delci Masen Dan juga menggunakan Mark Vales sebagai sistem double pivot Tetapi sistem double pivot pasukan Kedah ni lebih statik Yang mana kedua-dua pas pemain pasukan Kedah Iaitu Delci dan juga Mark Vales ni Mempunyai corak permainan yang lebih kurang sama Iaitu mereka lebih more to defend Berbanding more to attacking Bermaksud mereka lebih fokuskan untuk membantu bahagian pertahanan tanpa ada seorang player yang boleh untuk naik ke hadapan bagi membantu bahagian serangan. Jadi benda tu telah menyebabkan sistem double pivot ni gagal berfungsi dengan baik. Sebab apa? Sebab kalau da dalam sistem double pivot yang sebenarnya digunakan adalah mereka akan menggunakan seorang ataupun dua orang player yang bermain dalam sistem double pivot ni adalah seorang player yang boleh untuk bertahan sahaja dan seorang player lagi adalah seorang player yang boleh turun dan naik. Bermaksud orang player boleh membantu bahagian serangan dan dalam pada masa yang sama, dia boleh turun untuk membantu bahagian uh, pertahanan sekiranya di counter. Sebagai contoh, saya ambil England lah uh, peranan Declare Rice dan juga Calvin Phillips yang mana Declare Rice lebih more to defending manakala Calvin Phillips adalah stable yang mana beliau boleh menyerang, beliau juga boleh bertahan tetapi dalam kedah, dua-dua player ni adalah statik yang boleh dikatakan more to defend menyebabkan bahagian kedah tengah kedah ni boleh dikatakan terlalu expose dan senang diexploit oleh barisan pasukan lawan dan berjaya untuk pasukan lawan berjaya untuk kuasai ataupun dominan di bahagian tengah. Sebab apa? Sebab kalau Mark Valles dan juga Deci naik, memang bahagian belakang kosong. Kalau Mark Valles dan juga Deci stay kat bawah, memang tengah kosong. Syafiq Ahmad tak ada bantuan. Benda tu yang menyebabkan tengah kedah ni boleh dikatakan sekejap hidup, sekejap tak hidup sekejap, hidup. sekejap hidup, sekejap tak hidup. Disebabkan dua peranan double pivot ni adalah menggunakan dua player yang mempunyai corak permainan yang lebih kurang. More to defend dan kurang dan lah untuk membantu bahagian pertahanan. Itu yang menyebabkan apabila Syafiq Ahmad yang bermain sebagai attacking midfielder beliau tak dapat bantuan ataupun tak dapat supporting play yang baik daripada pemain-pemain kedah yang lain untuk menggerakkan serangan di bahagian hadapan jadi Syafiq Ahmad ni terlalu isolate sebagai attacking midfielder beliau pun tak boleh nak menggerakkan bola ke hadapan dengan berkesorangan jadi memang susah lah sebab tak ada support daripada defensive midfielder pasukan kedah yang ada dua orang tersebut tu sebab bahagian tengah kedah ni agak Loy dan juga boleh dikatakan agak kurang untuk mendominasi bahagian tengah dan pasukan lawan senang untuk kontrol dan juga ganggu corak permainan pasukan kedah di bahagian tengah. Itu yang ketiga kelemahan pasukan kedah. Yang keempat, kelemahan pasukan kedah pula adalah in term of attacking yang mana boleh dikatakan mereka tiada style of play iaitu mereka tak nampak corak permainan yang apa yang dihala tujukan oleh pemain-pemain kedah. Sebab apa? Sebab sepanjang game mereka menggunakan taktikal dan juga corak yang sama. Kalau peminat ataupun fans boleh nampak Yang mana Kedah akan mula build up daripada tengah Buka kepada flank ataupun kepada sayap Dan sayap akan melakukan crossing Masuk ke dalam kotak penalti untuk mencari Ronek Ngah Begitulah corak permainan Kedah Waktu first half kita boleh tengok Berapa banyak gerakan dilakukan oleh Azamuddin dan Azamuddin banyak melakukan crossing ke dalam kotak penalti tetapi tidak menjumpai sesiapa. Yang itulah style of play Kedah. Sama, sama, sama dan akhirnya di second half pasukan Melaka dah boleh baca patahkan serangan pasukan Kedah di bahagian sayap Habis, kedah dah tak boleh nak attack Kedah dah tak ada idea lain Habis, habis macam tu sahaja Menyebabkan serangan kedah berjaya dipatahkan dengan mudah Itu boleh saya katakan untuk bahagian attacking Yang mana mereka kekurangan kreativiti Lack of kreativiti Dan mereka punya style of play adalah sama Daripada game to game adalah sama Attack ke wing, cut back ataupun crossing untuk cari uh, Bahagian tengah untuk ataupun target man untuk menjaringkan gol Itu kelemahan yang keempat Kelemahan yang kelima adalah tentang fullback pasukan kedah Iaitu semalam Arif Farhan dan juga Amirul Azhan. Boleh saya katakan Amirul Azhan dan juga uh, Arif Farhan mereka tidaklah terlalu ofensif ke hadapan bahkan mereka lebih memfokuskan untuk membantu bahagian pertahanan dan mereka punya tempat pun agak expose boleh saya katakan mereka punya transisi ketika mereka menyerang mereka naik dan ketika mereka ingin bertahan mereka nak turun tu agak lambat jadi benda tu menyebabkan pasukan kedah senang kena exploit di bahagian sayap lah ataupun di bahagian fullback pasukan kedah semalam kita boleh tengok dan yang terakhir kelemahan pasukan kedah yang boleh kita katakan tentang Rok Nekngah yang mana Rok Nekngah semalam dia berjaya untuk menjaringkan satu gol memang saya kredit memang sangat-sangat bagus sebab satu gol yang lawa tetapi in term of role ataupun peranan sebenar Ronald Ngoh atas padang masih lagi menjadi tanda tanya apakah peranan sebenar Ronald Ngoh pada pertandingan semalam sebab apa sebab waktu first half boleh dikatakan Ronald Ngoh ni masih lagi tercampur-campur dia punya peranan sekejap dia jadi fast nine sekejap dia jadi target man apabila seorang player diberikan dua tugasan dalam satu masa yang sama maka dia akan mengganggu juga rentak permainan sebab apa sebab semalam kita tengok apabila kalau Ronald Ngah bermain fast nine dia akan drop lebih ke bawah untuk open ataupun create space kepada winger kepada pasukan Kedah untuk dia melakukan passing ke bahagian kanan ataupun kiri dan kita boleh tengoklah uh, kalau uh, kalau Ronald Ngah jadi fast nine ni memang Ronald Ngah takkan ada dalam kotak penalti untuk menerima bola dan sekiranya Ronald Ngah menjadi target man Ronald Ngah akan berada dalam kotak penalti untuk menerima hantaran-hantaran lintang yang dilakukan oleh pemain-pemain Kedah tetapi masalahnya bila dan dalam pergerakan apa sebenarnya Rod Nengoh dijadikan sebagai fast nine dan dalam pergerakan dan juga serangan apa sebenarnya Rod Nengoh dijadikan sebagai target man. Itu yang menjadi persoalan dan benda tu yang mengganggu bahagian hadapan pasukan Kedah ni. Apabila Rod Nengoh jadi fast nine, tak ada orang yang cover tempat dia untuk masuk sebagai seorang striker dan apabila Uh, Rod jadi target man tak ada orang pula yang bantu dia untuk menyambut hantaran-hantaran lintang. Benar tu masih lagi menjadi confused. Uh, sebenarnya masalah ni jadi waktu lawan dengan Penang lagi hari tu. Ataupun sewaktu awal game lawan dengan Sarawak yang menang 1-0 pun jadi benar tu kan. Yang mana boleh saya katakan Ronald Ngoh boleh jadi target man ataupun boleh jadi seorang target man apabila Kedah melakukan counter. Tetapi kalau Kedah build up daripada bawah memang Ronald Ngoh dijadikan sebagai fast nine. Tetapi benar tu memberikan sedikit kekeliruan. Siapa yang ganti tempat Ronald Ngoh sebagai striker untuk masuk dalam kotak penalti waktu uh, Ronald Ngau jadi fast nine dan waktu target man kenapa tak ada orang supply bola dia kepada hadapan benda tu situasi tu yang menyebabkan kekeliruan dan juga kekacauan di bahagian tengah eh, di bahagian tengah dan juga bahagian attacking third pasukan kedah lah jadi saya harap benda ni boleh diimprove lah jadi secara overallnya pasukan kedah kena perbaiki banyak lah di bahagian tengah bahagian defend bahagian serangan bahagian wing untuk mereka dapatkan style of play yang berlainan untuk bertemu dengan pasukan-pasukan yang berlainan sebab apa? sebab kalau tidak memang susah lah kedah nak bertanding dalam Asia dengan corak permainan yang macam ni dengan Melaka pun kalah kan uh, tapi saya still lagi mengharapkan perubahan yang bagus untuk pasukan Kedah Saya still lagi mengharapkan Kedah mampu untuk melakukan keajaiban Kedah mampu untuk bangkit Sebab saya tahu Kedah setiap season dia akan dominan, dominan, dominan Season ni mungkin early season dia teruk sikit Mungkin tengah season nanti dia ok And Jadi kita harapkan kebangkitan lah Sebab fans penyokong Kedah ramai Yang nak tengok Kedah bangkit balik kan uh, Itu sahaja ulasan saya Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh